Parti kita, AMNO dan rakan-rakan dalam barisan nasional termasuk parti-parti bersekutu perlu berubah sesuai dengan kehendak semasa. Saudara-saudari, saya ingin mencadangkan beberapa langkah yang perlu diambil. Saya telah nyatakan ini hala tuju kita. Teliti dan perhati. Hala tuju kita pertama kita perlu menangkap imajinasi anak-anak muda. Kita perlu memahami pola fikir mereka. Pada masa kita ingin mendapatkan sokongan mereka, kita juga bertanggungjawab mencorak anak-anak muda ini sebagai sumber penting potensi negara. Artinya, hal tujuh pertama, kita lakukan engagement dengan anak-anak muda dan pengundi-pengundi muda melalui pola pemikiran dan sikap mereka. Kedua, kita perlu mempunyai kemampuan untuk menseimbangkan politik pembangunan dan politik perkhidmatan. Dalam erti kata lain, kita mesti mampu mengimbangi the needs of the nation versus interests of the citizen. Kepentingan negara berbanding dengan kehendak individu atau kelompok masyarakat. Dan ketiga, kita mesti menggarap pemikiran serta idea baru setiap peringkat parti. Wanita, pemuda dan puteri serta kelak-kelak UMNO. Parti-parti sahabat di dalam dan di luar bagi memastikan parti kita relevan dengan real, realiti politik semasa. Saya amat yakin dengan tekad kita untuk memperbaharui perjalanan parti pada masa hadapan, kita mempunyai potensi untuk mendakat semula sebagian besar daripada 74 kursi yang terlepas daripada tangan kita sebelum ini. InsyaAllah. Namun kita sebagai parti harus terus bergerak ke hadapan. Saya titipkan sebuah harapan buat semua. Sesuai dengan perubahan sikap, pemikiran dan landscape politik negara, islah dan tajdid dalam gerakan politik kita perlu berterusan. Cara mana perubahan dan hala tuju baru ini boleh dilaksanakan? Saya ingin berkongsi tambahan Hal tuju yang telah saya sebutkan tadi. Pertama, kita AMNO dan BN mesti menjalin kerjasama strategik dengan mengujukkan persefahaman dengan rakan-rakan parti politik kita dalam BN dan rakan-rakan Friends of BN serta pertubuhan bukan kerajaan dalam mendepani realiti baru. Melalui pendekatan ini kita mahu melebarkan jaringan AMNO Realitinya kita tidak boleh bersendirian UMNO berpendirian Barisan Nasional Perlu diberikan nafas baru Dengan sifat keterangkuman UMNO perlu menjadi wadah Kepada pertubuhan-pertubuhan Melayu Dan juga NGO Sebagai rakan sekutu Kita juga perlu mendekati Kumpulan-kumpulan ulama Yang saya percaya ramai di luar sana bersedia untuk mereka bersama-sama dengan kita. Kita mesti menerjemahkan usul penubuhan yang telah kita perbincangkan beberapa ketika yang lalu. Majlis Ulama AMNO mesti diwujudkan dengan segera pelaksanaan. Kerjasama Umara dan ulama mesti dijalin eratkan. Kita berikan penghargaan pada golongan ini. Itu hala tujuh pertama. Hala tujuh kedua, kita mesti menyegarkan. Menyegarkan parti dengan pemugaran idea. Serta perkaderan yang efektif. Sesuai dengan perubahan minda serta keutamaan rakyat. UMNO harus tampil sebagai sebuah parti yang bergerak dengan idea. Sementara politik pembangunan dan perkhidmatan perlu berjalan seiring. Kerana inilah bakti UMNO selama ini. Kita mesti berupaya mengenengahkan idea-idea baru bagi menjawab isu serta permasalahan kontemporari yang timbul. Kita mesti mengujukkan Institut UMNO. Saya mendengar suara putri saya bersuju agar institut AMNO diwujudkan sebagai sebuah badan pemikir seperti yang telah disarankan dulu sekolah politik yang telah tidak pernah dilaksanakan. Dalam aspek perkadiran, kita mahu memastikan idealisme perjuangan mesti terus ditanam dan menjadi pedoman setiap orang-orang AMNO. -orang kita juga mahu AMNO didukung dengan prinsip dan disiplin jemaah yang memastikan keputusan dibuat bersama dan tanggungjawab juga dipikul bersama. Itu hal tujuh kedua. Ketiga, AMNO dan BN mesti melabur dalam teknologi dan komunikasi masa hadapan bagi memastikan parti tidak ketinggalan dalam kecanggihan serta kepantasan komunikasi atau perhubungan. Kita mesti menguasai teknologi semasa dan terkini sebagai saluran penyampaian melampaui wadah media sosial sekarang. Kita bukan lagi hanya berhadapan dengan rakyat yang menjalani kehidupan atas talian. Sebaliknya komuniti alam maya yang semakin berkembang. Komuniti ini berhubung dalam soal dunia ciptaan mereka sendiri seumpama permainan video. Teknologi metaverse dan penggunaan avatar, iaitu grafik pengguna, watak atau persona pengguna adalah antara contoh bagaimana dunia fiksyen semakin menjadi realiti kehidupan generasi baru. Kempen dan ceramah bersebuka perlu. Namun ia perlu berubah. Perubahannya mesti dilakukan dengan segera. Berkempenlah. Tetapi mesti ada live. Live. Setiap malam atau setiap hari bukan sekali sekala. Tidak mustahil juga dengan teknologi metaverse menjadi keadaan yang unik dan menarik minat untuk anak-anak muda ini. Hal tujuh keempat. AMNO dan BN mesti merombak gerak kerja jentera parti sejarah konvensional selama ini kepada pendekatan berasaskan data dan juga analisis di semua peringkat struktur parti. Ini sesuai dengan demokrasi, demografi pengundi dan psikografik rakyat yang melibatkan kajian kepribadian, nilai, pendapat, sikap, minat dan gaya hidup mereka. Kita mesti menggabungkan cara konvensional dengan penggunaan peranti serta teknologi bagi mendekati komuniti atas talian dan mereka yang menjalani kehidupan perbandaran moden. Mereka adalah kumpulan yang menjalani gaya hidup baru sesuai dengan perubahan taraf sosial dan tidak terikat dengan mana-mana parti politik atau yang sering kita kategorikan sebagai kumpulan atas pagar middle ground groups. Sebelum ini analisis big data dan artificial intelligence AI merupakan kaedah terkini dan mengolah serta menghasilkan keputusan. Namun kini dunia sudah mula Mengorak langkah menghasilkan perisian komputer berdasarkan wisdom intelligence atau wi yang menggabungkan kecerdasan dan kebijaksanaan manusia dengan faktor neurobiological dan karya-karya ilmiah bayangkan komputer tidak lama lagi akan berupaya mencadangkan solusi dengan pertimbangan dan kebijaksanaan seperti manusia dengan itu kita mesti bersedia dengan perubahan ini kerana generasi semakin ke hadapan dan gerak kerja kita tidak boleh ketinggalan. Itu adalah tujuh yang keempat. Yang kelima. AMNO dan BN mesti menggilap dan mengenengahkan muka-muka baru sebagai wajah hadapan parti. Terutamanya calon-calon. PRU sudah kita melihat hampir 80% anak-anak muda dan muka-muka baru tapi ramai juga ke laut usaha meningkatkan kualiti ahli-ahli parti dan mengelak potensi mereka untuk mewarisi kepimpinan parti dan negara perlu setiasa berjalan usaha ini amat mustahak soal permajaan parti bukan pemanis mulut dan bukan diukur atas umur kepimpinan parti itu Sebagai parti yang melebihi setengah abad, kita mesti mampu menggamit dan menimbulkan minat ahli-ahli profesional, teknokrat dan para ilmuwan. Dan juga para ulama bagi memastikan parti kita terus segar dan bersifat semasa. Kita mahu pilihan raya umum dan pilihan raya negeri-negeri negeri yang menjelang tiba yang akan datang kita mesti membariskan muka-muka baru sebagai wajah hadapan parti kita. Kita akan membuktikan wajah segar AMNO yang dapat membawa dan memenuhi harapan rakyat. Kita juga tidak akan melupakan mereka yang berpengalaman untuk turut dipertimbangkan. Saudara-saudari, hala tuju itu cukup jelas dan kita harus melakukan pemukiman dan pembengkelan kepada perincian kepada lima hal tujuh yang telah saya sebutkan tadi bagi pelaksanaannya.